Hello guys, Assalamualaikum. Tak ada tarik berhubung kini dengan dua orang ni. Kami buat video demo, kena tengok guys. Di video kali ni Kim nak makan buat ubang lah di Pasar Rumput ni dia. Hari ni lah ada pasar penarik, ada pasaran ni hari ni. Okey, kita tengok ni. Ya. Okey, ni ada pasar penarik. Nampak ni tu. Pasar panjang lagi sebenarnya depan tu guys. Panjang lagi. Beroperasi hari ni lah. Start hari ni di Pasar Rumput lah. Ni kita ada beli takoyaki. Itu dia. Segi set 10. Ini sata. Nampak sedap ni geng. Dia kita makan lah. Ini kata dia memang RM4 ni. Ni sepatang dia jual RM2 Sepatang dia jual RM2. Ini kata dia. Bismillah. RM2 je sata ni. Kalau boleh dibeli antara 10. Tak kecil sata. Aku takut ya. Okey, tiga. Aku dah lama mengidam tapi yang ini jadi mengidam juga. Makanlah. Tapi kesihatan kena jaga ke. Kalau tak jaga je dah masalah tu. Tak. Kena. Udah dah. Habis kan?
pula. Hah? Tiang mana pula? Dia betul lah. Oh. Oh. Bulu putih 25 ya. Betul. Kami juga di mana pesaka dan Boleh 30 riyal. Betul. Dah, 12 butir. Nasi akeh ni. Aku ingat motor juga kat Panu. Motor berubah kalau panas. Motor. Dia tak lewat tepi ni. Angin patah lagi. Panik angin pula. Ya apa tu lah je. Panik angin pula panik. Dah habis.